Penerimaannya alhamdulillah apabila 9 berjaya collect 1992 berjaya collect 12 juta untuk dua movie. Jadi itu satu impact dalam hidup saya lah yang betul-betul apabila penceritaan yang diceritakan oleh Usul Aslam ini mengambil dari diambil daripada kisah silam saya, kisah benar saya. Dan masyarakat ketika itu menerima benda itu dengan bagus dan saya jadi macam terperanjat jugalah. Dan selepas daripada itu saya start study balik macam mana untuk meneruskan lakonan-lakonan seterusnya. Tapi ketika itu penerimaan penyanyi sebagai seorang pelakon adalah sangat ditentang oleh pelakon-pelakon ketika itu. Macam-macam keluar cerita lah, mereka ni menabur nasi beras dalam periuk pelakon-pelakon lah kan, dan tidak pernah tercalon sebagai pelakon terbaik dan tidak pernah calon itu calon ini. Tetapi saya mendapat satu anugerah juri, anugerah khas juri menjadi pelakon the most charismatic actor di festival filem di tahun yang berapa itu je. Dan dalam anugerah screen saya menjadi pelakon terbaik untuk filem Merah. Dan dalam filem festival filem anugerah khas juri the most charismatic actor. Maksudnya kalau the most charismatic actor saya dah pukul semua pelakon-pelakon terbaik yang lain. Jadi tak apalah, saya tak dapat pelakon terbaik. Tapi saya dapat yang tu pun cukup besar rahmatlah. Jadi itu pergolakan ketika tu. Tapi alhamdulillah lama-kelamaan mereka-mereka yang menentang saya ketika itu pun dah berlakon juga dengan saya akhirnya. Dan saya seperti biasa, Awi, nama saya Ahmad Zahar bin Osman, tetap Ahmad Zahar bin Osman.